Pemeriksaan pakaian. Buka baisan, gerak. Kanan, lurus. Pandan, pan. Tutup baisan, gerak. Pandan, pan. Bergerak ke kanan, kanan, cek. Tarik kerin, pas jalan. Berhadap ke hadapan kiri sing. Buka baisan gerak. Kanan terus. Pandan pan. Assalamualaikum tuan. Kami pasukan S1 siap sedia untuk diuji tuan. Terima kasih tuan. Bergerak ke kiri. Kiri. Sing. Bergerak ke kanan. Belakang. Sing. Menghadap ke belakang. Kanan. Sing. Menghadap ke hadapan, belakang, sing. Tutup baisan, gerak. Bergerak ke kiri, kiri, sing. Dari kanan, empat jalan. Kiri. Kiri belok. Kiri belok. Menghadap ke hadapan. Kanan. Sing. Buka maestah. Pandang kanan. Pandang pan. Tutup barista. Bergerak ke kiri. Kiri. Sing. Kiri belok. Buka ke depan. Hormat, hormat kanan, hormat, hormat, hormat ke hadapan,
Mamat. Buka langkah ke dalam. Buka langkah. Buka langkah. Buka langkah. Mamat. Mamat nak kutip manisnya. Mamat gak dapat. Mamat. Remada dari tengah cepat jalan. Kanan, kanan, ting. Tarik kiri, cepat jalan. Cepat. Ting. Madap, jadapan.